أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. محمد إشاك بن جفلي. Saya nikahkan akan nikah dengan anak dia saya Siti Sofia Zafira binti Jufri dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Aku terima nikah Siti Sofia Zafira binti Zulkifli dengan mas kahwin RM300 tunai. Okey, sah. Al-Fatihah. Qul huwallahu ahad.